Apa yang telah diwajibkan Allah Subhanahu wa taala kepada kamu maka kamu menjadi orang yang ibadahnya paling baik. Yang kedua jauhilah apa sahaja yang dilarang Allah Subhanahu wa taala maka kamu menjadi orang yang paling musyuh. Dan yang ketiga terimalah dengan senang hati Rezeki yang Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada kamu Maka kamu menjadi orang yang paling kaya Dan Tuhan dan Puan Sidang Jemaah yang dirahmati Allah Pengarang kitab ini Syekh Nawawi ini ya, Memberikan kepada kita Dia kata tiga tip Tiga point untuk membawa kejayaan kita dunia dan juga di akhirat dan lebih-lebih lagi di akhirat lah iaitu yang pertamanya addi maftaradallahu takun a'badan nas laksanakan dengan sempurna apa yang telah diwajibkan Allah subhanahu wa ta'ala kepada kamu maka kamu menjadi orang yang ibadahnya paling baik. Jadi segala yang difardukan oleh Allah kepada kita tuan, perempuan, perempuan sekalian. Ini yang ada hadis ni kalau kita buka dalam kitab apa nama hadis 40 hadis 40 ada disebut berkenaan dengan Uh, Nabi kata apa? Jagalah uh, hubungan dengan Allah. Uh, jagalah hubungan dengan Allah. Dan di dalam Al-Quran tu kita disebut hablum minallah, hablum minannas. Uh, hubungan dengan Allah jadi menjaga Allah memelihara menjaga Allah menjaga agama Allah iaitu dengan kita disuruh melakukan ketaatan dan menunaikan segala kewajiban-kewajiban yang telah diperintahkan oleh Allah kepada kita dengan sempurna. Jadi segala yang diibadatkan kepada kita ni hak yang fardu itu perkara yang tak dapat tidak lah. Kemudian hak yang sunat-sunat ni. Yang sunat-sunat. Jadi kita cuba sedaya upaya tuan-tuan berusaha untuk kita mendekatkan diri kepada Tuhan yang kesemua kita buat itu untuk kejayaan kita di akhirat jadi kalau kita inginkan satu kejayaan yang yang tiada terhingganya di hari akhirat besok ni jadi kita kena pelihara jaga dalam hubungan ni jadi ibadat kepada Allah tu dipelihara dengan sempurna maknanya kita menepati pada kehendak dan tuntutan-tuntutan yang telah difardukan Allah kepada kita. Keutamanya perkara yang pertama sekali dalam kehidupan kita ni tuan-tuan solat. Sebab inilah satu amalan yang akan menjadikan kata hak yang paling utama akan ditanya disoal oleh Allah. Jadi jika sekiranya sembahyang kita ni dapat melepasi Dapat diterima, dapat segala-gala Sebagaimana yang Allah Ta'ala kehendaki Maka kita akan selesai dengan mudah Dalam urusan-urusan hak lain daripada itu Jika sebab sembahyang ni kita jadi masalah yang tersangkut Ataupun uh, jadi perkara yang dipertikaikan oleh Allah Maka hak lain lebih banyak akan menjadikan pertikaian jadi ni yang kita para alim ulama dengan mengambil daripada hadis-hadis Nabi itu saya kata kalau dibuka dalam syarah hadis 40 kita jumpa dalam dalam hadis yang ke yang kedua ketika mana menceritakan Jibril turun bertemu dengan Nabi SAW sahabat-sahabat semua dalam keadaan yang tertanya-tanya siapakah gerangan orangnya mari dengan tiba-tiba tak ada siapa pun yang yang kenal tak pernah ditengok rupanya nak kata musafir bukan orang musafir kalau musafir ada tanda-tanda dia debu-debu pada pakaian rambut dia debu di padang pasir ini bersih bolos cantik orangnya kemas mari tanpa dikenali terus masuk di celah-celah sahabat terus duduk di depan Nabi uh, SAW bertemu lutut antara lutut jadi kita duduk bersila bertemu lutut dengan lutut Nabi dan diletakkan kedua tapak tangannya ke atas paha Rasulullah kiri dan kanan terus bertanya akhbirni al islam nah akan baca hadis panjang ini diriwayatkan oleh Sayyidina Umar khattab radhiyallahu Ha, di dalam hadis itulah pengajaran ini suruh kita menjaga agama Allah, menjaga urusan. Maksud menjaga tu ni buat kerja-kerja ibadah kepada Allah. jadi sebab tu kita dalam segala yang dituntut yang difardukan Allah tadi dikata addi maftaradallahu alayka laksanakan dengan sempurna apa yang telah difardukan yang diwajibkan ke atas engkau takun a'badan nas maka kamu menjadi orang yang ibadahnya paling baik sebaik-baik manusia di sisi Allah orang yang menyempurnakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala atau sembahyang jangan lewat-lewat waktu tuan-tuan dengan sebab kita uzur yang tu tak boleh kata apalah Ha, dengan uzur ni sama ada uzur kita dengan sebab sakit uzur kita dengan sebab halangan-halangan seperti mana hujan lebat seperti berlaku banjir berlakunya malapetaka ya, tanah runtuh angin putih beliung dan sebagainya itu dikira dalam keadaan darurat ha, bukan darurat urusan ni urusan kerja ha. urusan urusan yang berlaku musibah-musibah yang berlaku macam tu jadi kita bila berlaku macam ni dalam keadaan kita mungkin tak dapat tidaknya sembahyang kita tu akan menjadi lewat tapi jangan sampai tak semayang nah, Walaupun ditimpa dengan uh, Masalah dan musibah Itu ujian daripada Allah hmm. Jangan sebab urusan keduniaan semata-mata ha. Dikata susah nak semayang Sebab kerja banyak Kerja tu urusan dunia Kita semayang bukannya sampai 10 jam Semayang hanya dalam berapa minit Paling lama 10 minit 15 minit lepas tu boleh kita sambung urusan dunia kerja kita. Nah. Ha. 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 jadi kita tak nak gitulah. Jadi jaga ni urusan kesempurnaan ini maka dia kata tasbun maka kamu menjadi orang menjadi manusia yang sebenar-benar beribadah yang paling baik kepada Allah. Yang kedua tip yang kedua jauhilah apa sahaja yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka kamu menjadi manusia yang paling zuhud di sisi Allah wajta wajtanib maharimallah takun uzhadan nas jadi kita kata zuhud zuhud ni nak nah, boleh tengoklah dalam kitab-kitab tasawuf banyak diceritakan di syarah berkenaan zuhud zuhud menjadi orang yang mengambil kira kepentingan-kepentingan urusan keutamaannya untuk akhirat hak dunia tidak dimenjadikan keutamaan tapi tak buang dunia Dengan jangan salah faham lah zuhud ni campak buang dunia tak bekas tak boleh sebab dunia Tuhan beri kepada kita untuk menuju kejayaan di akhirat jadi digunakan dunia ni untuk menempa kejayaan yang hilang gemilang di hari akhirat jadi ha, tuan boleh tengok dalam Zuhud dalam makan minum Zuhud dalam pakaian ha, itu. itu yang kawan kita ni Jenis orang kalau kita tak mengaji ni tuan Banyak-banyak kesalahan kita buat Zuhud dalam pakaian Dia kata saya dengan rumah pakai seratus tampung Memang ya, betul Tapi saya dengan rumah pakai seratus tampung pun Dalam keadaan bajunya Elok, bersih Bukan zuhud sampai tak basuh baju Pakai sampai baju pun tak basuh dengan keadaan kebersihan tak dijaga. Ya. Berselekeh. Ha, ini tak nak sebab kebersihan itu. Al-Nazafatul minal iman. Ya, konsep nazafah itu. Sebahagian daripada iman ataupun cabang daripada iman. Orang iman ini, orang yang beriman dia bersih. Bersih tak semestinya kita benda tu baru. Tapi kalau dapat baru tu baiklah. Ya. Dan kita pun disuruh dia suruh dalam kita-kita kita nak menunaikan solat pakai yang cantik-cantik, pakai yang hak elok, pakai ni. Dia disebut kata cantik di sisi Islam ni makna pakaian tu bersih di segi kebersihan mengikut syarak. kita cuci bersihkan kain baju kita Berdasar kepada hukum syarak. Kalau kita nak sebut kata cantik bersih ni, tak yang baru lah. Kita dapat yang hak baru, yang hak tak dapat, golongan yang tak mampu nak belikan baju. Takat mana dia ada. Jadi dia jaga. Dia basuh dengan bersih mengikut syarak tuntutan syarak. Pakai pakaian menutup aurat, pakai pakaian yang melambangkan orang kata sebagai sebagai orang Islam ni menutup aurat dan dipelihara dia daripada perkara-perkara yang ditegah yang diharamkan oleh Allah. Ya. Daripada kita mengambil hasil mahsul pendapatan yang haram beli kain baju ni tak nak ha, jadi kita tu zuhud ha, zuhud macam tu ni saya dengar berita lah berita dalam kata tuan-tuan dengar ada berita berita terkini berita terkini pukul 1 tengah hari dia kata bulan Ramadan ni mengikut kajian statistik yang dibuat oleh pihak apa nama ni apa nama yang jaga bab-bab sampah kebersihan ni. alam flora dia kata bulan puasa dengan bulan tak puasa bulan puasa lebih teruk dia orang nak pungut sampah makanan-makanan dibuang sekiranya dikumpul lebih tinggi daripada menara berkembar KLCC tuan <laughs> Dahsyat sungguh kita Ya Allah Membazir nah, Memang betul lah Di hotel-hotel makan Orang bufet nah, Di hotel Tempah makan Buka puasa Makan banyak mana sangat Lepas tu Buang Kemudian dia tunjuk lah Gambar-gambar yang Apa nama Orang you know, Di negara-negara yang Susah dilanda dengan Apa, -apa kanak-kanak minta lapar nak makan roti pun tak ada kita ya Allah nah no? itu kajian statistik dia buat bulan puasa tahun ini sampai tahap yang macam tu makna lebih lebih tinggi daripada menara kembar KLCC ha nah, dahsyat nah ha nah, ni pembaziran kita jadi ini kita dalam bab makan minum di rumah-rumah kita pun kalau kita tengok Allahu Akbar makan ha? anak menantu balik yang kita pun masak jadi bertembung sampai no? penuh meja subhanallah orang di negara-negara luar, luar. Uh, saya teringat apa nama hari raya haji raya korban raya korban uh, beraya di di di, di Kemboja dengan Vietnam pagi-pagi raya tu lepas semayang raya tu tau makan apa? kita lemang, ketupat, rendang kan? sana makan sagu tau sagu sagu yang kita buat di jual ramadhan di bazar ramadhan tu yang warna merah hijau kita taruhkan apa? kelapa kan? kelapa campur dengan garam sagu kita manis dia makan sagu tu lah di pagi hari raya minum air kelapa muda Nampak. tapi itulah tuan-tuan kita yang tak pernah makan bila kita sampai kita makan kebesaran Allah subhanahu Ay, eh, kalau di tempat kita makan macam tu saya rasa sakit perut kan? sakit perut lepas makan cari bilik air kita ha. tapi barakah kita makan dengan orang susah subhanallah dia boleh sampai ke tengah hari sampai selesai kita buat ibadah korban sampai dimasak daging tu boleh makan tak sakit perut terasa kenyang <laughs> makan sagu tu Allahu akbar tu orang susah ha memang susah tu orang. tu kata Datuk Mufti Sahibu Sabah Datuk Mufti Kemboja buat saya pergi rumah dia sembang dengan dia dapat sembang uh, 45 minit sebab dia pun nak keluar nak, nak ke airport sembang dengan dia tu dia cerita dia kata kita dia kata kebanyakan orang-orang Islam kita di sini dan orang Kemboja sendiri pun nak makan nasi putih ni dia kata seminggu sekali pun susah dia kata susah susah tanya sawah padi ni sawah padi memanglah dia kata buat sampai 3 4 kali satu musim lima kali buat, yang orang buat. tapi dia 5 kali tu sekali ataupun dua kali yang dapat hasil Hak lain tak dapat hasil sebab dia orang kuat dilanda dengan banjir Jadi kalau kita masuk di kampung-kampung orang Islam di di Kemboja tiang-tiang dia tinggi tinggi-tinggi <tongan> tiang 6 kaki, 7 kaki tiang tiang rumah Buat apa? air nak bagi laluan air bawah buat rendah-rendah macam kita ni hmm, pakai tenggelam melimpah tu air sungai sungai Mekong tu. dia naik sungai itu dia bergabung dia sambung sampai ke Vietnam ah, ha, jadi itulah bila kita cerita bak zuhud ni tuan-tuan Allahu Akbar dia orang ni kita ni tak jaga dalam bak perusahaan tu nah? Ha? Ha, jadi sebab tu dia kata dalam ni uh, wajitanib maharimallah takun azhadannas Jauhilah apa sahaja dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kamu menjadi orang yang paling zuhud. ya. Apa yang Allah larang, apa yang Tuhan tegah, <tuh> fajtanibu. Ah dalam Quran kata maka jauhilah daripadanya. Yang ketiga yang terakhir waridima qasamallahu lak takun aghnanah. Terimalah dengan senang hati rezeki yang Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada kamu Maka kamu menjadi orang yang paling kaya Kita bersifat reza dan qana'ah Di atas apa yang telah dijanji yang Tuhan bagi rezeki pada kita Jangan merungut-rungut ha. Jangan duk pandang hak orang lain Rezeki masing-masing Haa -masing. -masing kan? ha. Jadi manusia bila dia memahami sudut ni ni dalam soal akidah ni ya, beriman dengan qada dan qadar Allah. Rukun iman yang keenam. Ni terima dengan hati yang lapang dan redha atas segala yang direzekikan Allah bagi kita. Jangan duk nampak orang. Ha tu. Kita duk pandang orang tu jadi kita jadi manusia yang tamak hal apa. Bila dia bagi perasaan tamak hal dia nak ambil hak orang. Nak ambil hak orang tak dapat dengan jalan elok, dengan jalan kasar. Jalan haram menggiat gerak janji dapat. Ah ha, ini yang jadi masalah. Mana kita dah tak redha dengan rezeki yang Allah Taala bagi. Jadi kata tuan syekh ni, kita kena redha di atas segala pemberian Allah rezeki Tuhan bagi tu. Jangan kita duk mungut-mungut Itulah insan yang sekaya-kaya di sisi Allah dan dalam kitab tajdidu tarqul hadis disebut juga ada hadis ini au kama sekaya-kaya manusia di sisi Allah adalah orang yang tiada ada hutang piutang ha, ini orang kaya kita tengok orang kaya ni tuan-tuan rumah besar kereta besar segala-galanya oh tu orang kaya kaya apa benda ni? hutang tiap bulan dia fikir buat hutang kau oh, tengok orang pakai kereta mewah dah oh, syak ni kaya orang ni. Kaya apa kereta hutang? Tengok kau ni pakai kereta buruk, kereta biasa je kan. Allah, kita pandang rendah. Ni orang susah miskin. Dia kaya, tak ada hutang. Tidur tenang semua tenang, tak ada orang nak Ni kita tidur pun tak ada nak fikir hutang. Tambah dengan duit ekonomi nah, kita nah, teruk macam nah. ni kan. Lagi parah. Nah, ha, jadi itulah manusia yang sekaya-kaya manusia yang diredai segala pemberian Allah. Jadi bila kita ada tiga perkara ni, kata Syekh Nawawi Al-Bantani, maka kamu mempunyai kejayaan di dunia dan di akhirat. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Innal insana lahu khusnul ladina amanu wa anfalihah. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ترك الله العظيم